Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Baru sahaja Sultan Pang bertitah, jangan hina agama Islam. Jangan dibiarkan orang hina agama Islam. Tetapi dah muncul dah satu kenyataan yang telah menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi itulah, dah dekat 24 jam kenyataan itu viral. Mana kenyataan Menteri Perpaduan? Mana kenyataan pihak berwajib? Mana kenyataan PMX? Kalau orang kata dah bersendirikan, marah. Kita intro dulu. La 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 la. la, la. Ceritanya macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya rasa baru saja lagi Sultan Pahang, Sultan Abdullah yang juga merupakan mantan Yang di-Pertuan Agong telah bertitah supaya jangan dihina agama Islam ini dan serta jangan dibiarkan mana-mana pihak menghina agama Islam. Betul tak? Tetapi itulah Semuanya konyong timbul lagi satu kenyataan menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun diyakini telah menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah dikurangkan oleh seorang Cina yang bernama Kor Kiat di mana dalam kenyataan beliau itu yang telah beliau tulis dekat status yang berkait dengan kejadian petugas Yapim telah terbunuh dalam serangan dekat Gaza baru-baru ini orang ini Kor Kiat ini telah tulis apa tahu dia kata rela jadi kafir daripada ikut Pak Arab yang rugul budak umur 9 tahun. Dan kemudian status beliau itu atau komen beliau itu telah disambung pula oleh seorang insan bernama Chevy Collin yang mengatakan bahawa oh memang patut pun macam tu tetapi itulah mereka ni tak tahu malu dan sebagainya mesti akan ada alasan untuk setiap perbuatan kotor yang mereka lakukan. Ini kenyataan yang tidak bertanggungjawab sama sekali tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan hasil dari semakan para netizen, kursong kia ini bukan akaun fake bukan akaun cyber trooper. Sebaliknya memang orang benar, orang yang betul merupakan dipercayai, merupakan seorang farmasis yang bertugas dekat Sarawak. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya tahu akan ada anak papa yang dok kata, eh papa Barry dia tak kata pun Nabi Muhammad dan sebagainya. Dan siapa Pak Arab yang dia kata merugul budak umur 9 tahun itu? Ah ha, kita cabar kepada Kursungkiat ataupun sesiapa sahaja yang nak mempertahankan Kursungkiat ini untuk menamakan siapa Pak Arab yang rugul budak umur 9 tahun itu yang seperti mana disebutkan oleh Korsong Kiat itu. Nampak? Namakan saya cabar sekarang ini. Tetapi saya cakap terus terang, anda tak payah nak berdelusi kononnya oh Korsong Kiat itu sebenarnya masukkan orang lain. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, anda tahu tak antara perkara yang sering kali digunakan oleh orang-orang yang menghina Islam ini untuk orang kata apa merendah-rendahkan agama Islam, merendah-rendahkan Muhammad. Iaitulah betapa hakikatnya betapa Nabi Muhammad didakwa telah mengahwini Aisyah radhiyallahu anha ketika beliau iaitu Aisyah berusia 9 tahun. Ini riwayat yang popular di kalangan orang Islam, tuan-tuan dan puan-puan. Dan secara asasnya, saya tidak mahu membahaskan sama ada betul atau tidak Nabi itu kau dengan Aisyah ketika umur beliau 9 tahun. Sebab ada banyak sangat pembahasan ulama' berkenaan hal ini, bukan tempat saya untuk menceritakan kepada anda tentang perbezaan pandangan tersebut. Itu belakang cerita. Yang penting sekarang ini, pihak-pihak kafir ini tuan-tuan dan sekalian, terutamanya mereka yang nak menghina Islam, menentang Islam dan sebagainya, menggunakan kisah Demi Muhammad yang kononnya berkahwin dengan Aisyah yang berusia 9 tahun sebagai satu bahan untuk mereka hina Demi Muhammad, hina abang Islam sekian lama. Jadi kerana itulah saya cabar kepada korsungkiat ini serta mereka yang bersetuju korsungkiat atau mempertahankan korsungkiat namakan siapakah Pak Arab yang rogol umur sebenar umur 9 tahun itu? Namakan, jangan jadi bacul, jangan jadi pondan. Tolong pastikan telur itu melekat dekat celah kakang anda sebelum anda berbicara. Tetapi itu satu hal. Satu lagi saya nak tanya, mana pergi kenyataan daripada Menteri Perpaduan? Mana kenyataan pihak berwajib? Sebab benda ini dah viral sejak 24 jam lepas. Bukan baru pagi tadi. Sejak semalam lagi saya dapat benda ini dah. Dan sudah tentulah benda ini dah jadi viral sampai beberapa figura besar seperti Fidel Swong pun telah komen berkenaan hal ini. Seperti Dr Ahmad Sadusi pun dah komen berkenaan hal ini. Jadi benda ini bukan terpencil lagi dah. Benda dah viral. Kalau kisah seorang pakcik lempang seorang bukan Islam kena makan dekat Bukawasri itu, laju saja korang bagi kenyataan, kenapa bahan ini korang diam? Nampak tak kat situ? Benda-benda ini semua viral. Tak payah tunggu report polis dah. Even nak cerita daripada polis pun saya fahamkan dah ada pun orang daripada polis berkenaan dengan kosong kiat ini. Tetapi mana kenyataan menteri paduan? Mana kenyataan pihak berwajib? Sehingga video saya dibuat pada pukul 6.30 petang ini, saya tak nampak pengenyataan mereka. Minta maaf kalau saya terus pandang. Tetapi jujur saya cakap, saya tak nampak kenyataan mereka sama sekali, tuan-tuan dan puan dan. sekalian. Dan kenapa benda ini berlaku? Kenapa kalau tang hina nama Muhammad, ini Rasulullah, lembab gila kenyataan kurang? Sekarang kalau kita kata korang double standard, korang marah. Korang kata, oh, e, kita tak double standard. Korang saja yang cakap bukan-bukan. Tapi nampak, kalau kisah hina, contoh hina agama Hindu sebagainya, benda viral, oh laju saja pihak itu keluarga yang pihak ini keluarga yang Macam kisah penjaga, apa tu, penjaga jagung. Kata, oh kita tak jual jagung pada orang keling kan. Benda yang memang saya tak setuju pun. Tapi laju saja keluarga yang kenyataan. Hari yang sama. Tetapi ini, kisah hina Rasulullah Sallallahu SAW. Mana beri kenyataan anda? Sampai kesudah, saya tak dengar. Ya, umat Islam, umat yang penyabar. Tetapi jangan diuji kesabaran kami. Kerana kami masih majoriti dekat sini. Islam adalah agama persekutuan. Dan kita ada raja-raja Melayu yang menjadi payung kepada agama Islam. Jadi tolonglah, act like one lah bang. Seriously, act like one. Tolong buat kenyataan kecam dan cari korsung ini sampai dapat hadapkan dia ke muka pengadilan. Jangan ambil kad OKU kalau dia kad OKU. Sebab apa? Sebab dia seorang farmasis. Takkan sikit-sikit, oh dia ni OKU. Takkan sikit-sikit, oh dia ada masalah kesihatan. Oh lepas. Macam tu. Eh, hey, banyak cantik muka kau. Tetapi sebelum kita nak marah-marah lebih lanjut tuan-tuan dan sekalian, saya tak nak marah-marah lah bulan puasa ni kan. Saya nak bagi satu penjelasan kepada anda semua atau lebih tepat lagi satu pengajaran sejarah terutamanya kepada orang-orang bukan Melayu bukan Islam terutamanya mereka yang berketuan Jongha yang segelintir ini yang dok nak hina agama Islam mempergunakan hakikat konon-kononnya Nabi Muhammad telah berkahwin dengan budak berumur 9 tahun oh ini adalah rogo statutory ok saya ceritakan satu perkara seperti mana yang telah dikongsikan oleh seorang pendakwah bukan Melayu dekat Facebook beliau pada hari ini tuan-tuan sekalian iaitulah kisah berkenaan seorang Maharaja Cina yang begitu popular iaitu Tang Taizong Tan Taizong ini Tuan-tuan sekalian ataupun nama sebenarnya Li Shimin merupakan maharaja yang cukup ulung dalam dinasti Tang. Dinasti Tang ini Tuan-tuan sekalian, mereka ini dah wujud sejak tahun 618 Masihi sehingga tahun 907 Masihi di mana dinasti Tang ini merupakan dinasti yang paling dibanggakan oleh mereka iaitu orang Cina yang faham sejarah negara mereka. Sebab ketika dinasti Tang inilah Tuan-tuan sekalian Negara China mencapai kemuncak dalam persenjataan, ekonomi, sosio politik, kebudayaan dan macam-macam lagi masa inilah. Kira dinasti Tang ini merupakan pinnacle macam kita zaman Kesultanan Melayu Melaka kan? Zaman Sultan Alauddin Rakyat Shah. Macam tu lebih kurang tuan-tuan dan bosan. Punya powernya dinasti Tang ini tuan-tuan sekalian sampai Chinatown. Bandar China kan dekat mana-mana tempat berdekat dunia ini digelarkan sama ada Tang Renji dalam bahasa Mandarin ataupun Tong Yan Gai dalam bahasa Cantonese tanya kawan-kawan China kita mereka akan kata oh betul lah benda tu kan so sekarang ni tuan-tuan sekalian cerita pasal maharaja Tang Taizong ini yang sangat dibanggakan sebagai maharaja terulung dalam dinasti Tang tahukah anda Tang Taizong ini yang telah memerintah sejak tahun 626 Masih sehinggalah tahun 649 Masih merupakan seorang raja yang telah berkahwin dengan dua orang budak perempuan. Masing-masing berusia apa tahu? 11 tahun dan 14 tahun. Ini sejarah eh. Jangan kata saya ini tipu. Ini sejarah. Anda boleh rujuk sendiri tuan-tuan dan puan sekalian. Di mana Marja Tan Taizong ini pada usia 40 tahun telah bertindak mengahwini dua orang gundik. Gundik beliau, budak beliau yang berusia 11 tahun dan 14 tahun. Yang berusia 11 tahun itu namanya Konjot Ju dan yang berusia 14 tahun itu adalah seorang ganis yang digelarkan sebagai Gu Mei. Ini sejarah dinasti Tang, sejarah Maharaja Tan Taizong. So saya nak tanya kepada mereka, yang orang Cina yang galak, segelintir orang Cina ni yang galak hina agama Islam kata oh tengok Nabi Muhammad ini merupakan seorang progol kerana dia kahwin dengan budak umur 11 tahun. So adakah Tan Taizong ini kini boleh dikatakan sebagai peregol statutari juga? Boleh tak kita kisah macam tu? Haa, mesti ada orang marah saya, kan? Oh, Papa beri, kau ni 3R. Saya tak cerita 3R. Saya cerita fakta sejarah sekarang ini. Takkan cerita fakta sejarah pun 3R masalahnya, kan? Sekadar nak buat pembandingan yang sihat. Dan kena ingat tau, Rasulullah juga hidup pada zaman yang hampir sama dengan Tang Taizong. Ingat tak benda tu? Rasulullah lahir tahun bila? Wafat tahun bila? Kan? Lebih kurang sama. Lebih kurang 600 tahun lebih masih, betul tak? Jadinya, zaman Rasulullah dengan Tang Taizong adalah zaman yang sama. Dan kedua-dua mereka ini didakwa telah mengawini budak kecil, gadis remaja. Macam Rasulullah didakwa kahwin dengan Aisyah umur 9 tahun. Tan Taizong pula berdasarkan sejarah telah bernikah dengan dua orang gundi berusia 11 dan 14 tahun. Jadi kalau korang duk kata Rasulullah tu sebagai perogol budak kerana kahwin budak umur 9 tahun, kenapa korang tak kata Tan Taizong sebagai perogol juga? Kena adil lah kan? Tapi kenapa tak kata macam tu? tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dia mudah saja. Macam saya katakan tadi, bab Rasulullah kahwin dengan Aisyah pada usia berapa itu, itu khilaf dan perlu penjelasan daripada mereka lebih pakar berbanding dengan saya. Tetapi kita ambillah, konon-kononnya betul Rasulullah kahwin dengan Aisyah pada usia 9 tahun. Kita ambillah konon-kononnya betul, okey? So sekarang ini, era itu berkahwin dengan budak berusia 9 tahun, 10 tahun, 11 tahun memang merupakan satu perkara normal pada ketika itu. Kalau tak normal, tak ada Tan Tai pun kahwin dengan budak umur 11 tahun, betul tak? Jadi andai kata kalau budaya perizmanan itu tidak ada masalah untuk kahwin dengan remaja perempuan berusia semuda itu, dan engkau nak kata ke yang itu merupakan satu rogol satu teri? Zaman berbeza bang. Zaman dulu benda itu normal. Zaman sekarang tuan-tuan sekalian, kalau kita tak payah cerita kahwin lah. Kalau kita couple dengan budak umur 11 tahun pun, dah dianggap macam PDF file, tanda sebut kan? Betul tak? Jadinya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang ini saya just minta satu sajalah. Sebelum anda hendak hina Rasulullah, tolong cek dulu sejarah anda sebab takut-takut nanti anda terkena balik. Dan yang kedua, yang paling penting sekali, tolong jangan hina lah. Mantan agung dapat titah kot. Takkan korang tak nak hormat mantan agungnya titah? Mana pergi korang punya empati? Sekarang kejadian lagi kalau kita bereaksi, oh katalah, oh kita kena bersabar, kita jangan marah kalau Nabi Dina tak apa, kita akan berdakwah dengan nasihat, kita akan bercakap elok-elok. Sampai bila? Sampai bila umat Islam ini mesti dibebankan dengan kau jangan marah-marah. Jangan marah-marah. Tunjukkan akhlak baik. Eh bang, Imam Syafi'i pun kata tau, kalau kau tak marah pada benda yang patut kau marah, maka engkau ni serupa kedai. Nampak? Even Hamka pun kata juga, kalau kamu diam saat agama kamu hina, gantikan saja baju-baju kamu dengan kain-kain kapan. Itu menunjukkan manifestasi kemarahan. Kita wajib marah pada orang yang telah hina agama kita. Even Sultan Abdullah pun kata, kita jangan berdiam diri kalau orang hina agama kita. Betul tak? Tetapi kita faham negara kita ada undang-undang. Jadi kita serahkan kepada pihak berkuasa untuk laksanakan undang-undang itu. Dan perlaksanaan undang-undang itu mestilah adil dan dilihat adil. Kerana itulah saya bertikaikan. Kenapa dah dekat 24 jam pihak berkuasa langsung tak bersuara berkenaan dengan kecelakaan yang telah dibuat oleh Kursung Kiat dan juga Cherry Kolan ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kenapa mesti double standard? Ha itulah dia. Tetapi itulah sahaja sekarang ini tuan-tuan sekalian, kita masih lagi memberikan kepercayaan kepada undang-undang, kepada pihak berkuasa. Jangan sampai nanti kemarahan dan kesabaran umat Islam tidak tertahan lagi, dah sampai ke maksimum dan pada ketika itu seandainya, saya tak sokong tetapi seandainya kalau ada pihak yang ambil undang-undang di tangan sendiri kerana kelembapan pihak-pihak berkuasa untuk mengkuasakan undang-undang ini. Maka masa itu adakah layak untuk men anda menyalahkan mereka? Adakah layak untuk anda menyalahkan umat Islam kerana bereaksi? Kena ingat action leads to reaction. Anda kena faham tu benda betul. Dan kepada Kursungkit dan juga Chevy Colin. Saya cabar anda sekarang ini kalau anda tengok video saya kan. I don't care who you are, I don't care how big the cable you have. Saya cabar anda sekarang ini namakan siapa pak Arab yang rugul budak umat Islam itu kalau anda tertelur. Kalau tidak Mari jawab soalan saya yang ini dan kalau anda mahu sila tanyakan soalan ini depan mata anda. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?